Assalamualaikum. Hello YouTube, bersama dengan saya dalam channel Wellcraft. Oke guys, projek kali ini seperti korang tengok dalam tajuk, aku telah buat satu grill, di mana grill ni simple saja. Memang sangat simple. Kalau korang nak tengok macam mana kesimpelan dia tu, bahasa aku, kesimpelan dia tu, korang tengok video ni sampai habis, okey? Okey, berkenaan dengan grill tu. Okey, grill tu sebenarnya kenapa aku cakap dia simple? Sebab zinc tu, ya. Sebab grill tu dorang mau lekat tu zinc spandex. Spandex ke aku tak tahulah, tapi yang penting dorang mau letak tu zinc lah. Begitulah cerita dia. Jadi aku diamanahkan untuk buat grill ni. Jadi korang layan timelapse aku selepas ni. Okey? Aku mau sambung buat kerja aku dulu. Okey? Okey.
Korang dah tengok video aku sampai habis kan? Okey, terima kasih banyak-banyak sebab tengok video aku sampai habis. Kalau bukan korang yang tengok video aku ni, siapa lagi yang mau tengok video aku ni? Okey, berkenaan dengan hasil gambar footage untuk grill tu, aku minta maaf sangat-sangat sebab footage tu telah terpadam. Cerita di sebalik terpadam tu, footage tu aku letak di telefon galeri. Jadi dengan tidak semena-mena aku terpadam gambar tu. Jadi aku dah dapatlah tu kasih tengok korang hasilnya. Tapi yang dalam time lapse tu begitulah, lebih kurang gitulah grill tu. Simple kan? Okey, kepada korang yang belum subscribe channel aku, tolong subscribe channel aku. Jangan lupa like, komen dan share sekali, okey? Sehingga bertemu di lain video. Bye bye dan Assalamualaikum. Aku mau sambung bekerja kejap.